Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Terima kasih kepada anda terus setia bersama-sama kami di Bernama TV tiba masanya untuk Malaysia petang ini. Dan bersama-sama saya Zian Nasir, hari ini kita akan bawakan satu perbincangan berkaitan dengan Perdana Menteri Malaysia sendiri, Datuk Sri Anwar Ibrahim yang diiktiraf sebagai tokoh Muslim ke-10 paling berpengaruh di dunia oleh RISSC. Kita akan bincangkan bersama-sama dengan tetamu kita tapi kejap lagi, okay, Tuan Fahmi bersama-sama kita tapi sebelum itu kita nak kongsikan terlebih dahulu apa antara LAP laporan dan juga berita-berita yang menjadi tumpuan untuk edisi hari ini. Yang pertamanya berkaitan dengan Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa kejayaan Malaysia menjadi tuan rumah sidang kemuncak ASEAN ke-47 menegaskan bahawa kejayaan ini baru-baru ini seharusnya menjadi kebanggaan untuk seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira fahaman politik dan bukannya dijadikan bahan kecaman ataupun perbalahan. Beliau berkata antara kejayaan besar yang dicapai semasa penganjuran sidang kemuncak itu termasuk penerimaan Timur Leste sebagai anggota ke-11 ASEAN serta termeterainya perjanjian damai Kuala Lumpur antara Thailand dan Kemboja yang wajar dijadikan kebanggaan bersama rakyat Malaysia. Datuk Seri Anwar berkata pengiktirafan antarabangsa termasuklah daripada kuasa besar seperti Amerika Syarikat terhadap peranan aktif Malaysia dalam menjayakan rundingan damai di rantau ini jelas membuktikan keupayaan diplomatik negara yang semakin diyakini dunia. Dan beliau menjawab soalan tambahan Syed Sadiq Syed Abdul Rahman uh, Muar uh, mengenai usaha kerajaan menyeimbangkan dari segi hubungan Malaysia dengan kuasa besar dunia dan beliau menegaskan kerajaan Malaysia juga dapat dilihat apabila berjaya himpunkan pelbagai pemimpin dunia dan kuasa besar termasuk Amerika Syarikat, Rusia dan China serta wakil blok BRICS yang turut mengadakan beberapa pertemuan dua hala bersama Malaysia sepanjang sidang kemuncak ASEAN ke-47 baru-baru ini. Dan pencapaian tersebut membuktikan kemampuan Malaysia mengimbangi hubungan antarabangsa dengan prinsip berkecuali dan kesederhanaan. Datuk Sri Anwar turut uh, menegaskan bahawa Perhatian global terhadap Malaysia tak seharusnya dianggap sebagai kejayaan pribadi semata-mata sebaliknya hasil kerja keras puluh ribu penjawat awam dan sukarelawan yang menjayakan penganjuran sidang kemuncak berprofil tinggi itu. Okey dalam masa yang sama juga. Hari ini yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim Berkenan menerima mengadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Istana Bukit Tunku dan menurut hantaran di Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar pada sesi mengadap itu, Seri Paduka Baginda dipersembahkan mengenai hasil Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan Sidang Kemuncak Berkaitan yang berlangsung di Ibu Negara minggu lalu. Pejabat Perdana Menteri PMO semalam memaklumkan bahawa sebanyak 80 dokumen hasil diterima dan diluluskan sepanjang sidang kemuncak ASEAN ke-47 yang berlangsung dari 26 sehingga 28 Oktober. Dokumen berkenaan termasuklah kenyataan bersama pemimpin ASEAN dengan Amerika Syarikat, Jepun, India, New Zealand dan Australia hasil daripada sidang kemuncak ASEAN campur tiga Sidang Asia Timur EAS Pemimpin komuniti pelepasan sifar Asia dan pemimpin sidang kemuncak Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau atau RCEP dan menurut PMO satu lagi kejayaan penting ialah pemeteraian perjanjian damai KL antara Thailand dan Kemboja yang disaksikan sendiri oleh Perdana Menteri dan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump dan Malaysia secara rasminya menyerahkan kepengurusan ASEAN kepada Filipina secara simboliknya menandakan peralihan kepimpinan ketika Malaysia memasuki fasa akhir selaku rusii bagi tahun 2025 dan satu lagi perkara juga yang senantiasa diberikan fokus dan tumpuan oleh kerajaan kita yang mana Malaysia memanfaatkan setiap peluang pertemuan dengan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump untuk secara konsisten mendesak agar penyelesaian menyeluruh terhadap isu Gaza sepanjang sidang kemuncak ASEAN ke 47 baru-baru ini dan Perdana Menteri berkata setiap pertemuannya dengan pemimpin dunia itu sama ada secara rasmi maupun secara peribadi dimanfaatkan sepenuhnya untuk menyuarakan isu Gaza ini. Dan beliau menjelaskan bahawa istilah Comprehensive Settlement atau Comprehensive Solution digunakan bagi menekankan bahawa penyelesaian sebenar terhadap konflik di Gaza perlu bersifat menyeluruh. Bukan sekadar gencatan senjata tanpa mengiktiraf dari segi hak kedaulatan, right Gaza dan Palestin Dan Perdana Menteri menjawab soalan Suhaizan Kayat PH Pulai berhubung manfaat hasil pertemuan Datuk Sri Anwar dengan Trump khususnya dalam isu Gaza dan perdagangan sepanjang Sidang Pujat ASEAN ke -4. 47 dan dinyatakan oleh Perdana Menteri sendiri Malaysia menggunakan sepenuhnya peluang diplomasi itu untuk sampaikan pandangan secara terus dan berani meskipun ramai pemimpin dunia lain memilih untuk tidak berdepan dengan Trump bagi suarakan pendirian sebenar dan tegas berhubung isu Gaza dan beliau mengulas lanjut ya usaha penabayan di Gaza menerusi plan 20 point plan for Gaza merupakan langkah awal yang penting namun disifatkan masih rapuh dan memerlukan kekuatan bersama masyarakat pergerakan antarabangsa. Dan Datuk Sri Anwar berkata hakikat yang perlu diterima semua pihak ialah Amerika Syarikat menjadi faktor penentu kepada penghentian serangan ataupun pelaksanaan gencatan senjata di Gaza. Okey dan sekarang ini kita nak beralih untuk topik utama kita yang mana kita dimaklumkan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dinamakan sebagai tokoh Muslim paling berpengaruh ke-10 dalam edisi 2026 buku The World's 500 Most Influential Muslims yang diterbitkan oleh Pusat Kajian Strategik Diraja Islam atau RISSC Jordan dan kenaikan Dato' Sri Anwar Ibrahim ke tangga ke-10 daripada kedudukan ke-15 tahun lalu 2025 dalam kategori sama mencerminkan pengiktirafan antarabangsa terhadap kepimpinannya serta kedudukan Malaysia di peringkat global dalam penerbitan buku berkenaan Datuk Seri Anwar disenaraikan antara 50 tokoh muslim paling berpengaruh di dunia bersama-sama tokoh lain seperti Emir Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani yang menduduki tempat pertama Raja Arab Saudi Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud ke-8 dan Presiden Indonesia Prabowo Subianto ke-15 RISSC turut mencatatkan bahawa Datuk Seri Anwar berada di tangga ke-7 dalam kategori pemimpin Islam dan ahli politik paling berpengaruh di dunia. Maknanya naik daripada tempat ke-9 atau lepas mengatasi Prabowo sendiri di kedudukan ke-10 dan Presiden Mesir Abdul Fattah Said Al Sisi di kedudukan ke-13. Kita nak bawakan lebih perbincangan berkaitan dengan perkara ini bersama-sama dengan tetamu di sini. Kita ada Tuan Ahmad Fahmi Muhammad Syamsuddin yang merupakan Presiden Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM. Assalamualaikum baik, Tuan Fahmi. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Alhamdulillah, hmm. baik saja. Baik. Melihat kepada uh, pengiktirafan sesuatu yang sangat membanggakan kita juga sebagai seorang uh, rakyat Malaysia. Bagaimana Abim Terip uh, melihat kaitan pengiktirafan ini dengan kesinambungan agenda perjuangan Islam progresif yang dibawa sejak penubuhan Abim Terip pada 1971? Baik, Ziana, terima kasih. Assalamualaikum uh -huh. sekali lagi kepada semua sahabat petang rakyat Malaysia. Uh, pengiktirafan untuk tahun 2026 uh, dan sosok ini uh, Anwar bin Ibrahim kadang-kadang saya mewakili ABIM ni orang juga merujuk ABIM tu Anwar bin Ibrahim juga tapi yalah kalau merujuk pada dokumen yang dikeluarkan tu saya tak langsung memberikan satu pengiktirafan Datuk Seri Anwar antara lain merupakan pelopor dan uh, individu yang terlibat dalam uh, mengasaskan gerakan ABIM itu pada tahun 1971 uh, ya. ini adalah merupakan inisiatif Uh, beliau sebagai individu sosoknya tapi mm -hmm. di dikuatkan oleh jaringan rakan-rakan bukan saja dalam negara tapi di di luar negara jadi mm -hmm. apa yang orang lihat kadang-kadang uh, uh, bagi mereka yang melihat beliau sebagai individu yang nak jadi Perdana menteri ahli politik maka sisi mm -hmm. itu diambil begitu saja tapi bagi kami yang terlibat dalam ABIM sejak lama ni mm -hmm. uh, melihat beliau bukan saja sebagai uh, individu dari segi neraca kacamata mata politik tapi melihat daripada bagaimana kita sebut sebagai kebangkitan Islam yang pada yang tahun 1970-an pada ketika itu fenomena pemakaian tudung dalam kalangan wanita dalam Malaysia juga berapa inisiatif dan cadangan yang diusulkan seperti mana yang ada pada hari ini merupakan asbab kepada apa yang dilakukan oleh generasi terawal pada waktu itu jadi kita sebut dari segi elemen konsistensi beliau kalau sebutkan tadi tentang bagaimana membawa naratif progresif saya masih ingat rujukan buku pada tahun 1979 pada ketika itu beliau mengemukakan gagasan manifestonya Islam as a solution to the plural society. Islam sebagai penyelesaian kepada masyarakat majmuk. Dalam konteks Malaysia ni kita ambil kira sebagai satu realiti yeah. yang perlu kita terima dan dalam uh, dalam keadaan itu uh, dalam keadaan kita kata suka duka cabaran yang dilalui itu meletakkan kedudukan yang pada, yang ada pada hari ini. Jadi dalam tempoh dua tahun sebenarnya, kalau kita tengok pada kedudukan uh, tangga ke-17 uh -huh. uh, pada tahun 2023, 2024, 2025 dan 2026 ini tangga yang ke-10. Saya fikir itu bukan saja pengiktirafan kepada beliau sebagai individu, tapi peranan kepada negara kita juga. Ya. Dan kita baru saja bicara mengenai uh, usai penganjuran uh, ASEAN Summit uh, ke sidang ke-47. Uh -huh. Dan hari ini beliau telah terbang ke Korea untuk ya. mengikuti persidangan. Dan saya fikir ada banyak lagi, kita kata apa, inisiatif-inisiatif yang bukan saja lagi dilihat dalam konteks uh, gerakan yang dibuat dalam konteks kita kata dalam negara, uh -huh. usaha untuk meningkatkan mutu kehidupan rakyat itu sendiri, uh, inisiatif untuk mengembalikan semula orang kata apa, dana yang hilang dan sebagainya. Tetapi, ya. uh, saya rasa pengalaman dan sumbangan beliau sekarang ini diangkat juga ke peringkat yang lebih tinggi di peringkat antarabangsa. Betul. Okey. Hmm. Dan kita lihat juga RISSC menekankan uh, dari segi keberanian Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam isu Palestin itu sendiri. Pada hmm. Abim lah, apakah bentuk tindakan lanjut uh, yang uh, kita lihat di peringkat antarabangsa yang harus Malaysia terus pelopori agar solidariti terhadap Palestin ini bukan sekadar retorik semata-mata Ya betul saya ingat ini way forward dia tidak boleh lagi bicara uh, secara lantang sebagai kita tengok bagaimana selepas uh, majoriti yang hampir uh, bersuju untuk mewujudkan Palestin sebagai sebuah negara hmm. yang berdaulat itu sendiri 157 pada September yang lalu Sedangkan yang akan datang pada November ini juga antara lain saya fikir usul daripada Colombia sebagai contoh ya. untuk mengabsahkan kewujudan negara Palestin sendiri. dan saya fikir Malaysia boleh mainkan peranan uh -huh. uh, dalam kata yang lain uh, selain daripada kita uh, turut sama-sama membantu di peringkat masyarakat madani ini uh, kegiatan kita untuk memastikan bantuan kemanusiaan dan pembinaan pembinaan semula. Gaza pasca perang. Mm -hmm. Tapi sebelum itu orang bicara mengenai kemungkinan-kemungkinan rejim yang masih lagi melakukan serangan yeah. uh, menggunakan uh, orang kata apa alasan-alasan yang untuk justify serangan yang mereka akan lakukan lagi kepada Gaza. Mm -hmm. Jadi tindakan ini saya fikir perlu untuk ada elemen penegasan supaya uh, genosid yang berlaku dia bukan sekadar break untuk minum mm -mm. bagi dia minum sekejap maka lepas ni kita akan bunuh balik. Tak. Tapi kita nak uh, pastikan suara Malaysia didengari. Bang tadi juga untuk bawa satu motion di luar kerangka United Nations Security Council yang banyak di-veto oleh US sendiri pun. Sehingga mm -hmm. itu antara lain uh, kalau Malaysia dapat bawa satu uh, motion ini, uh, usul khas ini, uh, Unifying for Peace uh, 377 uh, akta di peringkat PBB ini untuk Malaysia menjadi sebagai satu negara yang yang memperporinya yeah. dan mendapat sokongan daripada like minded countries yang lain. Mm -hmm. So, saya fikir dalam keadaan itu, Uh, selama masa yang ada kunjungan-kunjungan yang beliau lakukan pada ketika ini saya fikir suara dan penegasan dan lobi Malaysia itu harus dan wajar untuk terus dilakukan untuk terus dilakukan ya. baik dan abim uh, ada menyatakan bahawa kepimpinan Malaysia dalam ASEAN itu sendiri memperkukuhkan suara serantau sebagai gabungan negara yang berprinsip ya. uh, jadi apakah uh, bentuk reformasi ataupun pembaharuan utama yang abim lihat Malaysia ini harus gerakkan dalam ASEAN pada era uh, kepimpinan hmm. ini kita sebenarnya apa dan meletakkan satu aras yang sebenarnya agak tinggi juga sebenarnya uh, bukan pada pengakhiran minggu yang lalu bila kita adukan sidang kemuncak uh -huh. tapi kita lihat uh, daripada keseruhan bila mana Malaysia diberikan kepercayaan uh, yang kita nampak sekarang ni adalah uh, way forward kepada Malaysia sekarang memang betul kita tak boleh mengatakan katakan bila negara lain yang ambil uh, dalam konteks kepengurusan ASEAN maka tindakan apa yang dibawa itu akhirnya akan tergantunglah mm -hmm. pada negara dan juga begitu ya. tapi uh, sosok yang ada ini saya fikir perlu untuk dimanfaatkan uh, pasca kepengurusan ASEAN itu kita nampak mm -hmm. uh, ke uh, kejayaan malah uh, orang kod banyak kali juga bila mana Trump menyebutkan dalam banyak ucapan-ucapan beliau menyebut tentang apa yang melakukan oleh Malaysia itu sendiri satu saya fikir pengiktirafan walaupun kita ada beberapa kenyataan yang kita ya. mungkin berbeza tapi kita boleh anggap juga bahawasanya dalam keadaan Uh, kita nak menunjukkan ASEAN ni sebagai satu uh, tempat kata-kata keadaan yang boleh menjadikan rujukan kepada dunia yang lain. Mm -hmm. Kita tengok dunia belahan yang lain tu kebanyakan adalah isu-isu konflik. Yeah. Uh, tapi tidak nafikan juga ASEAN itu ada tapi itu dilakukan oleh Dato' Seri untuk mengharmonikan membentikan serangan antara Kemboja dan Thailand itu kenyataannya. Uh, Myanmar juga dalam keadaan ini dianggap dia sebagai satu lagi uh, solusi yang saya rasa beliau masih lihat, lihat perkara ini. Mm -hmm. uh, sikit sebanyak mungkin di selatan Thailand. Itu juga antara isu yang menjadi keprihatinan beliau juga. Yeah. Uh, dan saya fikir dalam keadaan ini permintaan teman-teman kita daripada negara seperti Sudan yang juga melalui proses genosid mm -hmm. uh, juga telah memberitahu pada kita supaya Minta saya nak do something juga. So kalau kita nak sebutkan ini, apa yang dilakukan walaupun dalam konteks region ini sebenarnya diperhatikan dan di masyarakat dunia, di masyarakat yang, dunia yang lain. Yang lain. lain. So hmm. kalau boleh kita anggaplah sebagai ASEAN Kuala Lumpur sebagai satu uh, wilayah yang boleh memainkan peranan sebagai negara yang melakukan pendekatan diplomasi yang tinggi, diplomasi kemanusiaan. Diplomasi keinsanan bukan mm -hmm. hanya bicara tentang naik turun ekonomi, bilateral, berapa yeah. banyak jumlah. Tapi kita lihat pada sisi manusiawi yang perlu kita perbanyakkan. Mm -hmm. uh, sebut tentang sisi manusiawi itu sendiri. Agenda Malaysia Madani digambarkan sebagai pengembalian nilai kemanusiaan mm. dalam dasar dan diplomasi. Dari sudut abim, apakah indikator ataupun hasil nyata yang perlu dicapai untuk buktikan dari segi keberkesanan gagasan ini kepada rakyat serta komuniti antarabangsa? Ya, uh, orang kata kira di hutan disusukan anak di rumah mati kelaparan. Uh, tidak bermaksud kita kata dalam keadaan fokus kita sekarang pada apa yang berlaku di dunia, uh, kita tinggalkan mereka yang di dalam. Tapi saya fikir itu perlu dilakukan oleh semua orang. Maksudnya dalam negara kita jaga, di luar pun orang rasa macam perlukan orang kata aspirasi dan harapan kita dan ini hmm. antara lain bila sebut tentang elemen kemanusiaan uh, kita tidak melihat uh, apa yang kita buat itu berdasarkan pada kita kata border kita agama kita warna kulit kita mm -hmm. uh, kaum apa kita tapi bila kita lihat secara keseluruhan maksudnya kita anggap bahawasanya selagi mana ada orang yang perlukan bantuan orang yang lemah mm -hmm. ini antara kelompok yang perlu kita sama-sama bantu dan kita angkat uh, dan ini juga antara lain saya fikir bila-mana doa dan juga apresiasi pengiktirafan terima kasih orang di luar kepada kita. Kadang-kadang ya. doa itu orang, -orang yang dizalimi, orang-orang yang merasakan bahawa kita membantu mereka, doa mereka itu doa yang mujarab yang kadang-kadang ya, kita ya. angkat kita lagi. Ya. Uh, dalam keadaan mungkin saya ada juga bincang dengan ialah uh, keluarga bila kita kata banyak tekanan, banyak sindiran, banyak mm -hmm. orang kata apa ialah elemen-elemen negatif kepada. Dalam keadaan itu Allah angkat bila habis selesai aksi ni kan keluar mm -hmm. dokumen 500 most influential muslim uh, in the world dan beliau di tempat yang ke-10. Yeah. So kita kata dalam keadaan orang tu cakap macam-macam pada beliau, Allah berikan uh, kedudukan itu. Dalam keadaan uh, diterima dan um, uh, orang kata to feedback yang baik, uh, maka kita manfaatkanlah, manfaatkan sebaiknya uh, dan dasar yang dilakukan itu Uh, bukan saja kita kata uh, gagasan bukan lahirkan politician semata-mata mm -hmm. kita bicara tentang statesman ni negarawan ni kita kata politician always thinks for the next election but statesman always think for the next generation so next generation bagi kita dalam keadaan sekarang ini adalah untuk melihat bagaimana kita nak buat lebih baik ataupun mm -hmm. generasi yang melihat sekarang ni saya sebut awal tadi yeah. kalau generasi pasca ataupun sebelum reformasi melihat pada dia tu dia tak faham dan tak tahu sejarah ni mm -hmm. Dilihat apa yang ada sekarang. Jadi, apa yang dilihat sekarang ni barangkali tak sama dengan generasi awal yang melihat tu. Jadi, bagaimana hari ini kita nak, trajektori kita untuk ke depan baru sini kita nak alihkan lebih ramai sosok-sosok pimpinan-pimpinan yang begini. Hmm, Okey, sangat menarik sebenarnya. Tak. Dan dalam masa uh, yang sama juga, kita lihat pengiktirafan ini turut membawa satu harapan yang kita bersifatkan uh, cukup besar. Ya, uh, harapan rakyat sendiri agar dasar negara ini lebih memakmurkan semua golongan tanpa ya. meminggirkan mana-mana pihak sekalipun. Jadi apa saranan Abim sendiri untuk pastikan yang elemen keadilan sosial terus menjadi tunjang kepada keputusan ekonomi dan tak urus negara? Ya, itu uh, keadaan yang saya fikir ya, perlu kita sama-sama uh, manfaatkan. Dia tidak boleh hanya kita lihat uh, kita kata ask for what the government yang bagi pada kita mm -hmm. as for what you can contribute. Maksudnya, yeah. uh, usaha sekarang uh, saya fikir di peringkat atas uh, buat sesuatu dari segi polisi, mm -hmm. dasar, manfaat kepada rakyat kebanyakan itu ada. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama juga, kita nak supaya rakyat di bawah juga ada elemen kita kata apa, reciprocal juga. Maksudnya elemen uh, complementary. Mm -hmm. uh, dan uh, dalam keadaan itu, saya fikir bila mana ada Uh, uh, kelompongan yang ada mungkin kalau saya mewakili masyarakat sivil, maka suara itu kita dengar tidak bermaksud dalam keadaan kita mengiktiraf, menyokong uh -huh. apresiasi kepada tokoh ini, maka semua tindakan yang dilakukan tu kita kata kita akan borong, bersetuju tak yeah. bagi Abim, sejak daripada dulu sampai sekarang, kita kata sekiranya ada benda yang baik, kita akan uh -huh. sebut baik sekiranya ada sesuatu yang kita rasa perlu diperbaiki, perlu untuk kita tambah baik Perlu untuk kita berikan satu alternatif ataupun ada satu hujahan lain mm -hmm. maka kita akan teruskan juga. Maksudnya dari segi engagement itulah yang menyebabkan apa yang ada pada kami sekarang ini. So, dalam keadaan tu kita tidak hanya orang kata apa, mm -hmm. orang kata apa, ya apa yang semua yang dibuat tu kita kata tak. Maksudnya ada sesuatu juga yang kita cuba tambah baik mm -hmm. banyak lagi untuk jalan ke depan yeah. jauh lagi untuk negara kita. Betul. Uh, dalam keadaan itu saya fikir bila mana dunia melihat kita uh, sebenarnya kita kena cuba usahakan uh, buat sesuatu agar model Malaysia itu mm -hmm. uh, menjadi satu model yang menjadi rujukan oleh rakan-rakan kita. Inilah masanya untuk kita rebut peluang ya. dan ruang yang ada bila Betul. semua mata itu memandang kepada Betul. Malaysia. Okey. Dan uh, satu lagi perkara, ABIM ya. menegaskan kepentingan untuk penyertaan orang orang muda ni, generasi muda hmm. dalam diplomasi, uh, reformasi sosial. Jadi bagaimana ABIM sendiri uh, sedang memperkasakan peranan anak muda ni agar mereka ini bukan sekadar penerima dasar uh, semata-mata tapi mereka juga peneraju dalam proses pembinaan negara keterlibatan sama. Mm -hmm. yeah. uh, dalam banyak platform kita diberikan ruang dan peluang sehingga mm -hmm. itu kita manfaatkan secara bersama baik di peringkat kita pun tadi baru satu kuasa harmoni di antara dua kementerian perpaduan kementerian uh, Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama mm -hmm. uh, kita juga bicara mengenai ini pepatah harap yang lah, kita kata Hikmatus syuyuh wa Hamasati Syabab. Soanya wisdom yang ada pada orang-orang yang senior, mm -hmm. orang tua ni dengan semangat yang ada pada orang muda. Ah, orang muda ni ada semangat. Yeah, dia ada, koba -koba -koba orang kita kata kan? darah muda kan. Yeah. Dulu dekat penama pun ada tema darah muda. Mm -hmm. Bicara tentang orang muda, tapi wisdom tu kadang-kadang mungkin uh, kita kata perlu dapatkan daripada mereka yang telah melalui tu. Mm -hmm. Jadi proses tu perlu kita sama-sama garap, sama-sama kita manfaatkan mm -hmm. dan uh, anak muda dia bukan sekadar Implement pada polisi. Tapi kadang-kadang kita nampak sekarang banyak juga usul-usul yang dicadangkan oleh anak muda ni didengari juga oleh pihak ke atas. Maka dalam keadaan itu saya fikir ada ruang dan kewajaran untuk Perdana Menteri dan kerajaan mengambil kira juga anak-anak muda ni. Petah hmm. lagi tahun 2026 kerajaan nak turunkan lagi had usia beliau ni kepada yeah. 30 tahun. Tahun mendatang kita tengok bagaimana faktor penguasaan dan juga majoriti suara hmm. yang akan menentukan jatuh dan naiknya mana-mana kerajaan itu datang daripada anak muda. Mm -hmm. So, jangan kita kata underestimate kelompok mm -hmm. ini, uh, manfaatkan sebaiknya, raihkan sebaiknya dan bukan sekadar untuk memenuhi dewan, memenuhi tempat-tempat kosong tapi yeah. anak muda ada peranan yang sangat signifikan mm -hmm. dalam konteks ini. Mm -hmm. Itu telah dilakukan dan dibuktikan oleh Dato' Siano lah waktu mereka dan beliau sendiri sebut kadang-kadang bila kita ada sikit ujah Dato' Sri umur 40 tahun ke bawah ni, okey sikit nak 30 lagi, jarak 10 tahun ni Sri. Mm -hmm. Lepas dia kata, eh... Ah, dia dulu boleh. Maksudnya kalau dia kata dia dulu boleh maksudnya dia inginkan generasi anak muda yang ada pada waktu usia ketika dia dulu. Mm -hmm. Orang nampak dulu dia demonstrasi baling, isu miskin yang ada, mm -hmm. mahasiswa dan sebagainya. Uh, apa yang dibuat pada waktu itu saya mm -hmm. anggap itu antara mesej yang beliau ingin sampaikan kepada generasi muda untuk hari ini. Mm -hmm. Generasi yang kita kata connected but yet, yet yet disconnected. Connected tu maksudnya kita lah social media yeah. yang ada ni. Dah berhubung baik ni, ya. tapi physically yet disconnected tu. Maksudnya physically kita kurang Tapi cabaran juga, jadi bagaimana ini. dalam keadaan zaman sekarang ni, uh -huh. haa, dia tak cukup. Malaysia petang ni kita kena ni <tid> <tid> untuk akan datang untuk bincang macam mana kita nak manfaat yang betul-betul boleh -betul? nanti kita panjangkan benda tu, kan <tid> betul -betul. Ah, tapi untuk Rohmat masih kita ada lah sebagai hmm. tokoh yang kita katakan lahir daripada gelanggang aktivisme belia Islam apa mesej terbesar yang Abim sendiri nak sampaikan kepada pemimpin muda masa hari ini ya masa kini berhubung dari segi nilai keutuhan prinsip dalam kepimpinan hmm. Um, saya rasa dalam keadaan hari ini hmm. Jadi uh, kita ambil kira juga faktor bila kita buat perbandingan seolah-olah orang duduk tengok kita, sebenarnya ada banyak benda juga yang kita kata tengok orang lain. Uh, dari segi penglibatan anak-anak muda dalam konteks kepimpinan sebagai contoh, uh, mereka yang terlibat secara terus dalam soal dasaran polisi, anak muda yang semakin kita sebut tadi dengan cabaran yang ada hari ini. Uh, ya kita tidak mahu juga anak muda ni bila sebut anak muda maka perkaitan dan yang dikaitkan tu semua je uh, masa-masa sosial yeah. kan nampak so seolah macam macam mungkin Zainal tak melalui zaman muda kan tadi kita tak salahkan tu tapi bila kita sempitkan cakap anak muda lah, nampak masalah nampak anak muda ni tapi kita kurang untuk angkat uh, ramai sebenarnya tokoh-tokoh yang saya fikir kawan-kawan yang ada tu dengan sumbangan yang ada, uh -huh. penglibatan yang mereka ada. Kadang-kadang bila dia nampak kita ni uh, seolah tak berikan mereka fokus dan penumpuan dan pengiktirafan itu, maka keputusan yang diambil adalah mereka hijrah ke tempat lain. Itu itu juga kita berhadapan dengan situasi Tapi itu. Realiti, eh? Betul, itu uh -huh. realiti bila dianggap seolah negara tidak memberikan sokongan pengiktirafan. Bukanlah bermaksud tiada langsung. Uh -huh. Tapi bagaimana hari ini kita nak memastikan. Barangkali juga Uh, perlu ada satu pool of yang people punya expertise yang ada ni di mm -hmm. dihimpunkan uh, bangkali mungkin juga ambil contoh kalau dapat ada satu council of yang people yang boleh tu sama-sama bersama dengan kepimpinan negara dalam soal ni saya fikir uh, dia akan tambah sikit orang kata apa injection anak muda ni yeah. mereka rasa dihargai mereka rasa didengari ya. dan bukan saja itu mereka rasa mereka juga dilibatkan kan hmm. dilibatkan kata penting dilibatkan eh? tu macam oh, kata okay. tadi bukan sekadar memenuhi tempat yang kosong tadi ha -ha. okey kalau tapi tak nak boleh nanti aa, tak dia tak dia lebih pada itu okey okay. yeah. okey ini sangat menarik dan perlu dibincangkan lebih Betul. lagi okey kita akan ada sesi lain mungkin <laughs> tapi insya-Allah satu hari nanti kita bincangkan perkara ini secara lebih mendalam lagi tak yang lebih baik lagi tapi apa terima hmm. kasih uh, untuk apa saja input yang dibawakan ini oleh Tuan Ahmad Fahmi Muhammad Samsudin yang merupakan Presiden Angkatan Belia Islam Malaysia. Terima kasih Tuan kerana bersama-sama dengan kami. Ini saja masa kita teman. ada. ya. ya. Sekian dulu untuk Malaysia petang ini. Saya Zainal Nasir. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.